Mereka ni mengaku sebagai mazhab Bung Karno. Mazhabku adalah Bung Karno, Ahmad Soekarno. Solat raya yang dilakukan pelik, tidak seperti solat raya di seluruh negara, disebabkan mereka solat berjarak-jarak walaupun tidak ada COVID dah. Allahu Akbar. Solat dilakukan oleh 3 orang imam, imam utama dan 2 pembantu imam. Dalam saf tersebut ada pula wanita yang berada di saf hadapan di dalam masjid, dan ada pula lelaki yang beragama lain selain daripada Islam berdoa dan juga sembahyang mengikut kepercayaannya di saf pertama di dalam masjid. Dan akan datang mereka pula membolehkan wanita berkhutbah Jumaat. Setelah menampilkan saf nisa itu berdamping-damping dan kadang-kadang di saf depan, ini besok Center of Education di Az-Zaitun ini mau menampilkan nisa untuk jadi khotib di Jumat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum subscribe, saya Hashim. Bagi yang dah subscribe, terima kasih. Sahabat semua, apa khabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan dalam segala urusan. Baiklah, hari ini kita nak bahas mengenai satu mazhab yang baru, kiranya baru muncul lah, yang dinamakan sebagai mazhab Bung Karno ataupun disebutkan sebagai mazhab Ahmad Soekarno. Saya dan bab ini mazhabnya Bung Karno. Kerana Ustaz ni yang bernama Prof. Dr. Panji Gumilang yang merupakan pemimpin utama pesantren Az-Zaitun, yang mana dia mengaku dia mengikuti mazhab Bung Karno dan melakukan perubahan di dalam solat dan sebagainya, terutamanya dengan memuliakan wanita, memberikan hak wanita sama dengan lelaki dalam solat. Kerana Bung Karno dulu mempersoalkan kenapa perlu ada tirai ataupun tabir di antara lelaki dengan wanita ketika solat. Tidak perlu. Lah kok ini masjidnya masih ada tabir-tabir? Dilabrak oleh Bung Karno. Aku masuk ke Muhammadiyah karena aku tahu tujuan Muhammadiyah adalah bisa diterima oleh akal intelektual. Bung Karno pada ketika itu melarang ataupun tidak bersetuju. Dia mengatakan tidak perlu. Dan bila dia Prof ni sekarang memimpin, maka dia ingin melakukan perubahan kepada perkara-perkara tersebut, sama ada dalam sembahyang dan sebagainya. Sahabat semua, ini yang kita tahu cuma ada 4 mazhab, iaitu mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i dan juga mazhab Hambali. Ada perkara yang mereka sepakat dan juga ada perkara yang mereka berbeza pendapat. Tetapi dalam solat mereka sepakat bahawa wanita safnya di belakang dan lelaki itu safnya di depan. Ketentuan saf semua mereka sepakat yang di depan adalah saf untuk lelaki dan yang di belakang adalah saf untuk wanita. Sebagaimana hadis Nabi SAW, hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi SAW bersabda, "Khairu sufufir rijal awwiluha wa syarruha akhiruha wa khairu sufufin nisa akhiruha wa syarruha awwaluha." Yang bermaksud sebaik-baik saf lelaki adalah yang pertama dan seburuk-buruknya adalah yang terakhir. Sebaik-baik saf bagi wanita pula adalah yang terakhir dan seburuk-buruknya adalah yang pertama. Hadis riwayat Muslim. Oleh itu, susunan saf bagi wanita bila solat berjemaah bersama dengan lelaki adalah bermula daripada belakang lelaki, dan tidak pernah ada mazhab yang meletakkan wanita boleh solat di depan disebabkan memuliakannya, disebabkan jawatannya. Tidak ada. Yang ada pun golongan-golongan liberal sahaja seperti Aminah Wadud, Bismillahirrahmanirrahim. Bukan sahaja saf wanita di depan, tetapi mereka bercampur lelaki dan wanita. Bahkan wanita boleh terus menjadi imam dan khutbah Jumaat, yang mana golongan-golongan liberal ini lakukan sekarang, yang cukup juga mengelirukan umat Islam.
khususnya mereka yang berada di Eropah. Jadinya mazhab Bung Karno ni yang dibawa oleh Prof. Dr. Panji Gumilang ni jelas-jelas mungkar dan bercanggah dengan syariat Islam. Ia mengada-adakan, menciptakan apa yang tidak pernah dilakukan dalam syariat Islam. Nampak sangatlah apa yang ia cuba dia lakukan adalah untuk mencampur adukkan fahaman di antara Islam dengan akal fikirnya, dengan ditambah membolehkan orang bukan Islam untuk sama-sama sembayang, tapi non-Muslim itu bersembayang mengikut percayaannya dalam masjid, dalam saf yang sama bersama mereka. Ini juga perbuatan yang mungkar. Mana mungkin orang bukan Islam berada di saf pertama dalam solat di dalam masjid sembayang bersama-sama. Orang liberal Aminah Wahdat pun tidak pernah buat, tapi yang bergelar Prof. Doktor yang memimpin pesantren yang besar pula melakukan perkara tersebut. Ini juga perkara yang mungkar, dan baru-baru ini dalam khutbah Jumaatnya ia menjelaskan bahawa apa yang dia lakukan adalah kerana berimajinasi, dapat bercakap dan juga dapat mendengar nasihat daripada Bung Karno. Kemudian saya ngelamun, seakan-akan berjumpa Bung Karno. Panji Gumilang, kamu berlebihan. Mengapa berani meletakkan wanita di soft depan? Terima kasih, Bung. Mungkin umurnya sama. Tatkala Bung Karno wafat kan 71. Saya hari ini 77, tuaan saya kan. Ya, Bung. Tunggu dulu. Jawaban nanti ada. Tapi sekarang mau dilemparkan lagi. Setelah menampilkan soft nisa itu berdamping-damping dan kadang-kadang di soft depan, ini besok Center of Education di Az-Zaitun ini mau menampilkan nisa untuk jadi khotib di Jumat. Itu Bung Karno secara imajiner meletakkan topinya. Saya juga menaruh topi. Loh, sirai Panji Gumilang kok wis metu uane. Dijawab oleh Panji Gumilang, tua aku, Bung, daripada sampean. Sampean tahun 70, umur 71 sudah menghadap Gusti Murbaing Dumati. Tapi jenengan sing menang karena sudah berjumpa dengan Gusti Murbaing Dumati. Ya. Terus apa jawabmu? Berani-beraninya kamu. Bung mengatakan agama itu adalah rasional. Siapa yang tidak rasional bukan beragama. Bung ingatkah bahwa Bung mengucapkan merdeka? Saya tambah, Bung hanya satu. Aku tambah merdeka roh, merdeka fikir, merdeka ilmu. Wis. Beda umur. Aku 70 wis ngadep Murbaing Dumati. Panji Gumilang yang dulu masih kanak-kanak sekarang sudah melebihi umurku. Teruskan perjuanganmu, Panji. Kalau dulunya Bung Karno hanya tidak mahu ada tabir di antara lelaki dan juga perempuan ketika solat, tapi zaman Panji Gumilang ini ia meletakkan pula wanita terus di hadapan saf, dan wajib ketika solat memakai suit, blazer, songkok dan juga pakai stokin kerana Bung Karno melakukan itu. Makanya orang pada heran, itu songkoknya kok tinggi-tinggi, songkok Bung Karno. Nah, karena nggak punya panutan, yos begitu. Kemudian kenapa itu sholat kok pakai jas? Bung Karno tidak pernah lepas dari pakaian kebesaran. Dan dia mengatakan akan datang Panji Gumilang cakap akan membenarkan wanita pula berkhutbah Jumaat. Dan segala kata-katanya disambut dengan meriah oleh para pelajarnya. Dia melakukan perubahan kerana dia sudah melebihi umur daripada Bung Karno. Bung Karno meninggal pada umur 70 tahun dan Panji Gumilang sudah melebihi umur 70 tahun. Kerana dia dah tua daripada Bung Karno untuk melakukan penambahan dan juga perubahan dan sebagainya. Sahabat semua, apa yang dia lakukan itu sebenarnya tidaklah benar. Tidak ada perkara yang sedemikian, melainkan hanya dia tokok tambah. Dan apa yang saya nampak, Panji Gumilang ni peminat fanatik kepada Bung Karno. Sehingga apa yang belum dilakukan oleh Bung Karno dahulu, dia ingin lakukan. Sedangkan ia bercanggah dengan syariat Islam. Panji Gumilang ni juga belajar tinggi
macam-macam ilmu sampai mendapat prof, doktor dan sebagainya, tapi merasa hebat sehingga kan dia sendiri mencipta mazhab sendiri menggunakan nama Bung Karno. Sedangkan Bung Karno pun tidak menciptakan mazhabnya sendiri, tetapi Panji Gumilang yang menciptakan mazhab tersebut. Lah orang-orang mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hambali sambil tidak tahu, makamnya saja nggak tahu gitu kan, itu ngotot. Lah ini Bung Karno pernah salaman, punya buku bisa dirujuk. Dan jelas-jelas ini adalah satu kemungkaran yang nyata. Harapnya ustaz-ustaz dan juga ulama-ulama di Indonesia dan seluruh dunia menegur dan memperbaiki keterlanjuran berlebihan yang telah dilakukan oleh Prof. Dr. Panji Gumilang ini. Sebab dia adalah pemimpin pesantren, dan jika dia mengembangkan lagi perkara-perkara yang bid'ah, pasti anak muridnya ataupun santri-santrinya akan ikut dan mengajarkan pula kepada orang lain. Maka jika ia berterusan, maka ia akan menjadi tradisi sehingga sukar untuk dibendung dan diperbaiki. Sahabat semua, Rasulullah adalah yang paling memuliakan wanita, dan dalam sirah tidak pernah pula Rasulullah meletakkan istri-istrinya berada di saf hadapan ketika mereka solat. Tidak pernah. Dan apa yang Panji Gumilang ini bawakan bertepatan dengan hadis Nabi SAW bersabda, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun." Barang siapa membuat sesuatu perkara yang baru dalam urusan kami ini, yaitu urusan agama yang tidak ada asalnya, maka perkara tersebut tertolak. Dalam hadis lain yang bermaksud sesungguhnya sebaik-baik perkataan adalah kitabullah, dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Muhammad SAW, dan seburuk-buruk perkara adalah perkara agama yang diada-adakan. Setiap perkara agama yang diada-adakan itu adalah bid'ah, dan bid'ah itu adalah kesesatan. Dan apa yang dilakukan oleh Panji Gumilang ini adalah satu penyimpangan dalam agama, dan ia bukanlah apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Harapnya pesantren Az-Zaitun singkirkanlah orang ini, ganti dengan orang yang lebih jelas fahaman agamanya, bukan orang yang fanatik kepada satu-satu tokoh yang bukan juga tokoh agama. Soekarno pun tidak pernah mengadakan perubahan dalam syariat Islam ketika menjadi presiden dan juga ketika hayatnya, dan tidak pula mengadakan mazhabnya sendiri. Tetapi pada tahun 2023 ada yang mengaku mengikut mazhab Bung Karno melebihi Bung Karno sendiri. Na'udzubillah. Jadinya buat kita semua sama-sama beringat dan jadikan ini sebagai peringatan dan sempadan bersama. Minta dijauhkan daripada perkara-perkara yang menyimpang daripada ajaran agama. Jadi cukup sekian itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.